semua. So, hari ini kita main Livetopia. Nah, inilah rumah saya. Fluffy girl. And then kereta bulat. Saya nak pilih kereta. Paking sini lah. Rumah kat sebelah ni. Rumahnya my sister, nama dia Tuna. Macam ni lah. Macam kereta pakcik saya pula. Kereta Hilux. Okay, kita pergi parking dekat rumah dulu. Miring pula. A few minutes later. Oh, bila nak keluar daripada kereta, tekan butang ni saja. Alah, nak action sikit pun tak boleh. Hey sister, saya minta tolong tadi awak ke mana? Kamu nanya, pipe. Ish, apa punya sister? Tadi memang tanya pun. Kalau macam ni saya rajalah. Taklah, gurau-gurau je. Okey, baik kita ganti kereta dulu. Parking sini lah elok-elok ya. Hey sister, buat apa kat dalam tu? Pinjam toilet. Kalau macam tu lah, saya pun nak ke toilet lah. Busuknya ke bawah tu. Saya di atas sini je lah. Buang air dulu guys. Okay, jom kita sambung. Hey, ini bukan rumah yang saya nak. Coba. Ni lah baru yang betul. Alah. Dah. Sister. Jomlah kita main. Awak ni sibuk je ganti rumah. Dah lah. Elok dah tu. Baiklah, selagi sister masih sibuk, jom kita tengok rumah saya. Jemput masuk. Di sini tandas. Di sini dapur. Sini ruang makan. Ruang tengok TV. Tanah atas. Ada piano lah. Sini bilik. Ada komputer juga lah. Jom tengok lagi. Sini ada apa? Sini backup. Kat sini, sini bilik utama. Wah, ada TV lah. TV pun ada. Ada satu tangga lagi. Jom kita tengok di atas. Biasanya di sini tempat bersenam kawan-kawan. Jadi nanti kita bersenam untuk sehatkan tubuh badan kita. Wow. So, kita turun bawah lah. Sister buat apa tuh? Sister Tuna buat apa tuh? Alamak, belum habis lagi ke? Yalah, kita pilih inventory dulu. Pilih ini. Ntar lagi yang best ya. Semua best, tapi pilih yang bagus juga lah. Astagfirullah, masih lagi pilih rumah. Sudah lah tuh, penting saya tengok. Saya nak main baby nanti. Ini punya baby, comel pink nih. Itu lagi apa? Sapu. Okay. Jom kita jalan-jalan. Sister udah panggil. Fluffy, turunlah. Okay. Sister, saya ni penat tunggu awak tau. Apa lagi? Ganti baju. Okeylah. Kenapa kita ganti baju kat sini? Ini betul lah. Ada rumah tapi ganti baju di luar. Tengok ni. Mermaid. Saya nak try. Dah lah, pink color. Bye sister, saya nak pergi swimming macam mermaid ya, bye. 1, 2, 3, woo. Apa ni? Alamak, tak bestnya.
kostum ya rupanya. Rugi saya. Baiklah, tanpa membuang masa, jom kita main ya. Okay guys, sister, awak drive. Ha, jom itulah sister. Ready? Yes sir. Let's go. Kenapa? Pergi draw box ke? Ha. Okay, let's go. 1, 2, 3. Ha, bye. Bye. Woo, saya laju daripada awak. Ha, ha, ha. Bye, bye, sister. Bye, bye. Ha, awak nanti bagi saya draw box ya. Kocik. Senyap macam dia ni. Sister, awak ke mana? Sister? Wih, guys. Sister mana ni? Wih, seramnya. Tadi kan dia ada kat belakang. Kita balik dulu cek dia. Sister, awak ke sini ke? Wih. Sister, awak ke mana? Terpayahlah Robux tu. Janji awak balik ke saya. Sister. Kalau macam ni saya nak cek ke rumah lah. Oh, tak boleh teleport guys bila tengah drive. Jom kita balik rumah tengok. Oh, sister awak ada je rupanya. Penat saya buat drama awak hilang tadi. So, apa cerita? Awak sengaja ke lari? Ha? Kalau macam tu, awak merajuk, saya main sendirilah. Ha? Jom kita swimming in the pool. Eh, no! Ini swimming in the ocean. Apalah, sorry guys. Okay, jom kita jumpa sister tuna. Mana awak? Oh, kat sana. Sister, beritahulah saya kenapa awak tadi tiba-tiba hilang dari perlombaan kita? Iyalah, awak menang. Nanti saya bagikan hadiah. Yahoo! Eh, jaga-jaga! Aduh, walaupun kepala saya benjol, saya tetap gembira. Yahoo! Happy holiday, guys! Oh, music! Balik dulu rehat ya. Okeylah kawan semua.